Halo, hari ini saya akan tunjuk itu iPhone 12. Dia, okay, dia perlu upgrade bagi iOS 15. Okay, setelah upgrade saya akan tunjuk ada apa function. Saya boleh pergi setting, okay, focus. Ini, focus you boleh set apa mood, okay. Sekarang saya boleh set gaming, okay. Siapa boleh call saya? Dia akan keluar notification atau apa apps boleh keluar saja. Yang tak ada tunjuk, tak ada set, dia tak boleh keluar lah. Tak akan kacau saya lah. Dan personal, ok, saya personal, biar masa, ok. Atau saya sleep, saya tidur, ok. Siapa pun tak boleh call saya dan apa apps pun tak boleh keluar. Tak boleh call, tak ada message. Ok, dia akan automatic, saya set, dia automatic, ok. Automatic masa ini phone sudah buka ini mood dan dia automatic akan tutup. Okay, dia akan set itu masa lah. Ikut saya nak tidur berapa lama lah. Okay, boleh open ship in healthy lah. Okay, ini nanti saya cakap. Okay, dia ini mood lah. Pun ada shortcut, you boleh tekan. Okay. Sini lah, boleh pilih, boleh tambah. Okay, nanti, okay. Boleh tambah sini, okay. You boleh tambah, you driving mood, fitness atau leading, okay. Sebab tak nak orang kacau you, you boleh sendiri set lah. Okay, siapa boleh call you, okay. Siapa tak boleh call you, okay. Selain ni, okay, ini focus lah. Dan selain ni ada satu function, ini sangat baik lah. Sebab, okay, saya tunjuk lah. Okay, macam ini gambar lah, ini foto, okay. Kalau saya tengok ada tulis itu perkataan, saya nak copy paste. Saya macam mana saya tekan, okay, macam ni. Okay, saya copy, okay, saya copy. Okay, saya pergi WhatsApp pun boleh, saya paste. Macam ni lah, saya page. Saya page lah. Okay. Nampak. Okay. Kalau saya mau page banyak, okay. Saya tarik, okay. Saya copy, okay. Saya pergi, okay. WhatsApp pun boleh, WeChat pun boleh, okay. Nanti ya. Saya page tengok, saya sangat senang lah, saya boleh page dia punya perkataan, gambar punya perkataan. Ini okay. Selain ni saya boleh, okay, saya boleh translate. Kalau saya tak tahu dia tunjuk apa translate, okay, nanti ya sekejap. Okay, saya tekan translate. Okay, saya boleh pilih language saya nak translate pergi apa, okay, Japan, okay. Kalau sudah translate, dan boleh copy lo, okay. Macam ni lah, okay. Saya tekan translate, okay. Ini dia translate bagi Chinese, okay. Chinese boleh change language, okay. Korean. Tengok macam mana lah, Korean, okay. Korean ini lah, Korean ini. Okay, saya boleh, okay, tekan ini. Dia pun boleh baca lah, ini. Canceling replacing cover. Tengok, so amazing, okay. Boleh copy lah, copy ini, translate, okay. Kalau copy, saya boleh, okay. Ni tengok, boleh paste. Tengok, sangat amazing, okay. Dan selain ni, okay, saya boleh ni foto, okay, saya boleh ambil foto, okay. Kalau saya buat testing lah, ini balak, okay. Saya macam ni, saya ambil foto. Okay, you tengok dia ada surah focus ini, saya boleh tekan sini. Okay.
saya tekan sini. Oke, okay. Dia boleh tangkap dia punya perkataan. You nampak? Oke, okay. Saya tunjuk lagi. Oke, okay. Ini saya boleh copy. Oke, okay. Saya boleh copy bagi lain tempat. Oke, okay. Dan oke, okay. Saya paste. Boleh paste. You tengok faster. Oke, okay. Dan selain ini, oke, okay. Saya boleh tekan translate. Ini saya pun boleh translate. 잠그는 것. Oke. Macam ni lah. Ini sangat baik lah. Oh, dia ada function ni. Okay. Selain ni. Okay, saya. Okay. Lain. Okay. Ada satu mood lah. Dia ini lah. Dia ada. Okay, sini. Dia bagi. Ah, ini. Accessibility. Okay, pergi mana? Okay, dia. Eh, bukan. Ini audio and visual. Okay, dia pergi ini. Okay, audio visual. Okay, background sound, you boleh buka. You boleh pilih suara. Okay, boleh buka. Okay. Screen tengah dia suara plan action kalau bagi saya ha, lagi suka lah ini suara ini dia suara ini lah saya boleh buka lah okay. Saya pun boleh sekat sini lah tekan. Okay, kalau saya nak tutup, saya macam ni tutup. Okay, kalau saya boleh pakai lah, boleh pakai ini lah. Okay, yang okay, tak ada apa function lagi. Okay, itu Safari. Okay, kalau saya masuk, saya boleh macam ni tukar, macam ni lah, tukar, macam ni lah. Pun senang lah. Oh, Safari. Okay. Dan boleh tekan ini, okay. Manage my page, okay. Dan seterusnya, okay. Dia ada apa function lagi, okay. Help healthy, okay. Okay. Gambar mana? Nanti saya tengok ini. Saya sleep, okay. Ini saya dia akan tunjuk oh saya setiap hari sleep berapa jam, okay. Sebab saya ada set mah, saya ada set 12, tapi saya lewat lah, saya suka lewat. Jadi saya tiap-tiap hari punya macam ni lah, ini sleep lah. Dia link bagi itu fokus sana lah. Okay, dia boleh tunjuk lah. Tunjuk, saya tiap-tiap hari jalan berapa lama, berapa km. Okay, dia banyak lah ini. Saya punya healthy lah. Dia boleh ada banyak lah. Saya punya healthy, boleh tunjuk. Okay, saya pun boleh share itu healthy. Saya share, okay, saya share someone lah. Tengok saya mau share bagi siapa lah, keluarga saya pun boleh ah, macam ni lah. Okay, ini pun boleh cari kat sini lah, kalau you nak cari di sini. Okay ah, healthy, nampak healthy. Eh, tekan silap. Okay, boleh cari kat sini lah, healthy detail. Okay, medical ID. Okay, data and access healthy. Okay, sleep. Okay, semua. Okay, semua ada record lah. Okay, dan itu ice skin. Ice skin saya baru tahu lah. Saya boleh
tunjulah puak itu cantik-cantik ni, itu skin. Tengok, saya boleh buat cantik-cantik punya skin. Okay, senang lah. Okay, jadi saya rasa memang baik lah ini. Okay, jadi okay, sudah okay lah. Thank you ah, thank you for watching. Ingat ikut saya. Okay.